Dan susulan daripada Fah Syaman. Hari main marketing ini lambungan ke tengah Baksan. Terus sahaja. Buatkan kepada Manuel Ott Sal Halim ketika ini. Kedapan baik mendapatkan Faisal Halim. Tidak offside mungkin. Cuba masuk. Sherman, satu larian yang baik Faisal Halim. Faisal Halim percubaan signetik sahaja daripada Faisal. Gerakan balas kepada Arif Faiz. Mungkin lepas ikut dua. Sekali lagi Arif Faiz satu lawan satu. Look cross. Baik Brilliant Row. Arif Faiz sekali lagi berjaya membuka kita satu. Dorongan yang rendah.